lanci aspirasi nel gara penggera sosio ekonomi baci tanggung jawab bersama data anda. DOPU ni adalah singkatan yang mana nama penuh dia adalah Drop Up and Pick Up. Okey, yang mana tujuan DOPU ni adalah untuk membuat responden menjawab secara self-respond lah. Bermakna responden menjawab sendiri di rumah. Okey, untuk maklumat DOPU ni akan dilaksanakan pada fasa kedua iaitu bermula daripada 7 Oktober hinggalah kepada 24 Oktober. Dan untuk makluman kepada semua juga, DOPU ini dia kita hanya bagi kepada targeted area saja. Bermakna bagi kalau di Jabatan Perangkaan sendiri dia ada dipanggil blok perhitungan. Bermakna DOPU ni hanya diberi kepada selected BP saja. Untuk makluman kepada pendengar juga, apabila kita menjawab DOPU nanti, kita akan dibekalkan iaitu kit DOPU. Kit DOPU ini mengandungi sudah pastinya adalah dokumen dua iaitu dokumen soal selidik. Dan selain daripada itu, kita akan bekalkan juga postcard yang bersaiz A4. Selain daripada itu juga kita akan bekalkan dokumen 15B iaitu panduan untuk mengisi soal selidik lah, bagi DOPU. Dan seterusnya, untuk makluman kepada para pendengar juga, sekiranya tuan-tuan dan puan yang ingin menjawab dan berasa sangsi, kita juga akan ada bekalkan iaitu dokumen 10, surat iringan, yang mana dekat situ kita ada bekalkan nombor telefon pembanci yang ditugaskan bagi kawasan tersebut dan juga nombor bagi helpdesk ataupun nombor yang boleh dihubungi bagi tujuan pengesahan kesahihan sama ada maklumat DOPU itu adalah daripada Jabatan Perangkaan ataupun tidak. Jadi sudah pastinya apabila dokumen 2 diisi itu, kita akan bekalkan iaitu panduan mengisi soal sidik sebentar tadi saya highlightkan tadi. Bermakna semua bagi setiap soalan tu ada dia punya panduan bagaimana untuk kita untuk menjawab soalan tersebut lah. Jadi tuan-tuan dan puan tidak perlu berasa khawatir kerana maklumat DOPU ni adalah sahih lah. Tuan-tuan dan puan di luar sana, pastikan anda dan keluarga anda dibanci kerana data anda masa depan kita.